Buat apa kau? Tengah tengok kat tanah eh. Ha, jumpa tak? Tak jumpa kan? Tak jumpa. Ha, okay, senang ni cara dia. Okay, mula-mula buka handphone. Okay. F baru daripada Jupem. Kita boleh check lot yang kita nak cari. Dekat mana kita berdiri pun kita tahu lot mana. Cuba search dekat Google Play Store. Lot, cari my lot. My lot. Install. Okay, install. Daripada install my lot ni, kita buka map. Tekan map tu. Okay. Okay, sekarang kita nampak kan nombor lot tu. Okey, kita ada kat sini sekarang. Ha, kita ada dekat sini. Kita ada dekat sini. Lot 1937. Betul. Maknanya lot yang kita nak cari adalah lot 300. Lot 300. Kita tengok ada tak lot 300 kat sini. Maknanya lot tu dekat mana tadi? 300. Lot 300 kat sini. Tu dia. Lot 300 dekat belakang ni. Jadinya kita kena jalan depan lagi lah. Depan sana tu. Betul. Belakang tu. Lapis kedua. Lapis ketiga. Senang je guna F ni. F ni percuma je. Jadinya guna lot ni lah. Kalau kita berdiri kat mana-mana pun, kita tekan je, kita tahu lot kita kat mana. Mudah lah. Mudah. Bagus untuk ejek-ejek tanah macam awak lah. Okay.